Baik, hari ini kita akan masuk kepada example 10. Okay, so probability density function of a continuous random variable x is defined. Okay, baik, ini dia bagi piecewise function untuk f kecil x. Baik, soalan yang pertama adalah dia minta kita cari cumulative distribution function ataupun capital Fx. Okay, iaitu dia minta kita cari untuk soalan A ni. So, macam biasa, okay, saya suka buat saya punya interval tu. Okay, so saya akan masukkan kat sini. Okay, negatif 2. Kemudian sini adalah kosong. Kemudian sini adalah 2. Okay, kemudian ini adalah negatif 2 termasuk sampai kosong tidak termasuk. Kemudian daripada kosong termasuk sampai 2 tidak termasuk. Kemudian saya akan tulis dia punya function. So, function di sini adalah 3/16 x plus 2 square. Di sini adalah 3/16 x minus 2 square. Di sini, okay, kita akan buat bulat penuh, kemudian pergi ke sana, tiada function. Yang di sini saya akan buat bulat kosong macam tu dan dia adalah tiada function. Kemudian ini adalah interval yang pertama, interval yang kedua, interval yang ketiga dan interval yang keempat. Okey, kemudian kita akan teruskan dengan cari kita punya cumulative. Okey, so untuk interval yang pertama, okey, so kita akan tulis 4x less than negative 2. Mana dapat x less than negative 2? Yang ini, saya tengok saya punya anak panah ni. Okey, so itu adalah x less than negative 2. So, kita punya fx akan jadi, so di sini interval yang terlibat adalah interval yang pertama sahaja. Okay, so dia punya integration akan jadi integrate daripada negative infinity sampai x. Okay, sampai x. Kemudian function dia adalah 0, tak ada function, dx. So, ini adalah sama dengan kosong. So, selesai untuk interval yang pertama. Kemudian kita pergi kepada interval yang kedua. Okay, so 4. Okay, apa interval yang kedua? Okay, negatif 2 termasuk sampai kosong tidak termasuk. So, dia punya fx akan jadi sama dengan apa? Baik, so interval yang terlibat kat sini adalah interval yang pertama tambah dengan interval yang kedua. Dan pada interval yang kedua tu, kita akan letak x sebagai upper limit. So, dia akan jadi integrate daripada negatif infinity sampai negatif 2 sekarang. Okay. Fx dx. Saya letak function dulu. Okay. Kemudian plus integrate daripada negatif 2. Okay. Dia, upper limit ni akan jadi apa? X lah. Okay. X fx dx. Okay. So, kita akan teruskan. So, kita akan dapat negatif infinity sampai negatif 2. Function dia adalah 0 dx. Plus daripada negatif 2 sampai x, function dia adalah 3/16. Okay, x plus 2 square dx. Baik, untuk step yang di sini, bila kamu dah mahir, kamu boleh terus masukkan function terus. Okay, dekat sini ni, kamu boleh terus masukkan dia punya function apa dia. Okay. Tapi kalau tak mahir, kita buat dulu step macam ni. Sebab step di sini adalah saya nak kamu belajar cara nak tulis benda ni. Okay, saya amplify dekat benda ni. Okay, saya nak kamu belajar tengok pattern dia. Okay, turutan dia macam mana. Baik, kita teruskan. So, di sini akan jadi kosong sahaja. Plus, okay, 3/16 adalah constant, saya boleh keluarkan. Kemudian ini saya integrate, saya akan dapat x plus 2 cube over 3 times 1. Baik, di mana datanya darab 1 tu? Sebab saya differentiate yang ini, okay, akan dapat sama dengan 1. Okay, so ini adalah from negative 2 to x. Kemudian kita akan substitute. Okay, kosong dah tak payah tulis dah. Okay, kalau kamu nampak kat sini, 3 kita boleh mansuhkan. Kita boleh mansuhkan. So, dia akan jadi 1/16. Okay. Yang pertama, saya akan ganti masuk dulu upper limit iaitu x. So, saya akan dapat x plus 2 cube. Okay, minus. Kemudian kita akan masukkan lower limit tu. So, negative 2 plus 2 cube.
kemudian tutup kurungan. So, kita akan dapat jawapan kita adalah sama dengan x plus 2 cube over 16. So, selesai untuk interval yang kedua baru. Interval yang kedua baru. Baik, kemudian kita pergi kepada interval yang ketiga. So, interval yang ketiga adalah for 0 included until 2 not included. So, fx dia akan jadi, baik, so untuk interval yang ketiga, kita kena buat interval yang pertama, tambah dengan interval yang kedua, tambah dengan interval yang ketiga. Dan upper limit untuk interval yang ketiga tu kita akan gantikan dengan x. So, dia akan jadi integrate daripada negatif infinity sampai negatif 2 fx dx plus integrate daripada negatif 2 sampai kosong fx dx plus integrate daripada kosong sampai x. Okay, sampai x fx dx. Okay, so step yang pertama ni adalah kamu nampak pattern dia punya upper limit lower limit tu dulu. Kemudian kita teruskan. So, ini saya akan masukkan dia punya function. Ini adalah kosong dx plus daripada negatif 2 sampai kosong, apa function dia? 3 over 16 x plus 2 square plus integrate daripada kosong sampai x. Function dia adalah 3 over 16 x minus 2 square dx. Okay, ini dx. Okay, so yang ini kalau kamu perasan ini ni, okay, dia adalah sebenarnya f kosong. Okay, f kosong. Kenapa? Okay, sebab dia adalah probability daripada negatif infinity sampai kosong. Okay, negatif infinity sampai negatif 2, negatif 2 sampai kosong. So, dia adalah sebenarnya f kosong. Okay, kita boleh ganti dia sebagai f kosong. So, dia akan jadi f kosong. Okay, untuk yang dua ni untuk yang dua ni tambah dengan yang ini, yang hujung sekali ni, integrate daripada kosong sampai x 3 over 16. Okay, x minus 2 square dx. Baik, so f kosong apa dia? Baik, kita tengok yang kita dah dapat fx dia, iaitu fx adalah sama dengan yang ini. So, kita akan gunakan balik. So, dia akan jadi 0 plus 2 cube over 16 plus, okay, yang ini 3 over 16 saya boleh keluarkan. So, saya akan dapat x minus 2 cube over 3 from 0 to x. Kemudian, yang 3 ni saya boleh mansuhkan. So, saya akan dapat macam mana? Saya akan dapat 1 per 16 lah nanti. So, ini akan jadi 8 per 16. Tambah 1 per 16. Baik, sekarang ni saya akan substitute masuk. Yang pertama, saya akan substitute masuk upper limit dia, iaitu x. So, saya akan dapat x minus 2 cube. Tolak dengan, kemudian saya akan masukkan lower limit dia, kosong. So, tolak 2 kuasa 3. So, kita akan dapat 8 per 16 tambah 1 per 16. Ini akan jadi x minus 2 cube. Kemudian plus A. Okay. So, next step adalah saya akan darab 1 per 16 tu dekat dalam sini dan juga dekat sini. So, saya akan dapat 8 per 16 tambah x minus 2 cube over 16 plus 8 over 16. So, kalau kamu nampak ada 2 8 over 16 tu. So, bila tambah 2 tu, kita akan dapat sama dengan 1. So, last answer kita akan jadi x minus 2 cube over 16 plus 1. So, sekarang ni kita dah siap interval yang ketiga. Kemudian kita pergi kepada interval yang keempat. Okay, so for x greater than or equals to 2. Okay, x greater than or equals to 2. Macam mana dapat? Ini. Okay, daripada situ. So, fx adalah sama dengan, okay, yang ini nak buat macam mana? Baik. Untuk yang keempat ni kita kena ambil, okay, interval yang pertama tambah dengan interval yang kedua, tambah dengan interval yang ketiga, tambah dengan interval yang keempat, dan upper limit untuk interval yang keempat tu kita akan gantikan dengan x. So, dia akan jadi integrate daripada negatif infinity sampai negatif 2 fx dx tambah daripada negatif 2 sampai
kosong fx dx tambah daripada kosong sampai 2 fx dx tambah daripada 2 sampai x. Okey, fx dx. Okey, so kalau kamu dah mahir, kamu boleh terus gantikan function ni apa dia. So dia akan jadi integrate daripada negatif infinity sampai negatif 2 kosong dx plus integrate daripada negatif 2 sampai kosong 3 over 16x plus 2 square plus integrate daripada kosong sampai 2 3 over 16x minus 2 square, kemudian plus integrate daripada 2 sampai x kosong dx. Okey, so macam saya cakap, kalau kamu perasan ini sebenarnya adalah apa ni? Okey, dia integrate daripada negatif infinity sampai 2. So itu maksudnya adalah f2. So dia akan jadi f2 tambah dengan integrate daripada 2 sampai x kosong dx. So yang ini akan jadi kosong. Okey, yang ini akan jadi kosong kejap lagi. f2 nak ambil yang mana? Baik, kita akan gunakan balik ini fx, yang ini. Okey, kita akan gunakan balik. So dia akan jadi 2 minus 2 cube over 16 plus 1. Kemudian plus 0. Okey, yang ini kosong tadi. So kita akan dapat jawapan dia adalah sama dengan 1. Okey, kemudian kita akan buat conclusion. Okey, so ini saya akan tulis besar-besar. Fx adalah sama dengan, okey, yang pertama kita ada nombor apa? Kita ada kosong, yang ini dan yang ini. So saya akan tulis yang itu dulu. Kosong, kemudian x plus 2 cube over 16, kemudian x minus 2 cube over 16 plus 1, kemudian 1. Kemudian saya akan letakkan saya punya koma. Okey, saya akan letakkan koma. Kemudian saya akan salin balik saya punya interval di sini. Okey, ada 4 interval semua sekali. Okey, so salin balik saja. So saya akan dapat x less than negative 2. Kemudian ini adalah negative 2. X less than 0. Kemudian 0. Okey, x less than 2. Kemudian x greater than or equals to 2. So selesailah soalan A sahaja, cumulative. Okey, so nanti kamu replay balik bahagian ni untuk fahamkan lagi macam mana proses dia. Okey, sekarang kita masuk kepada soalan B. Dia minta kita sketch the graph of cumulative and probability. So saya akan lukis graf untuk probability dulu. Baik, untuk probability kita ada ini kita punya function. So dia adalah piecewise function. So siapa-siapa yang belajar dengan saya cara untuk lukis graf, saya suka cari endpoints dulu untuk soalan piecewise function. So saya akan buat yang kita ada 4 endpoint, negatif 2, 0, 0, 2. Okay, so kita tengok untuk function yang pertama dulu. When x equals to negative 2, okay, negative 2, f negative 2 adalah sama dengan 3 over 16. Okay, negative 2 plus 2 square. So ini kita akan dapat sama dengan 0. Kemudian when x equals to 0, f0 is equals to 3 over 16. 0 plus 2 square. So ini adalah sama dengan 12 per 16 ataupun sama dengan 3 per 4. Kemudian untuk function yang kedua pula, when x equals to 0, f0 adalah sama dengan 3 over 16. Okay, 0 minus 2 square. So ini jawapan dia sama juga, dia adalah sama dengan 3 per 4. Kemudian when x equals to 2, okay, f2 is equals to 3 over 16. 2 minus 2 square. So ini adalah sama dengan 0. Kemudian saya akan plotkan dia. Okay, so dia akan jadi yang ini adalah x, yang ini adalah f kecil x. Kemudian saya ada apa nilai x saya tadi? Negatif 2, 0, 2. So negatif 2, sini 0, sini 2. Kemudian saya ada nilai y apa tadi? 0, 3 per 4, 3 per 4, 0. So 0 kat situ, 3 per 4 saya letak kat sini lah. Ok, kemudian kita akan plot kita punya point ni. So pada x equals to negative 2, y dia adalah sama dengan 0 dan dia adalah included. Maksudnya dia akan jadi macam ni, bulat penuh. Ok, kemudian when x equals to 0,
Okey, ini 0. Y dia adalah sama dengan 3/4 dan dia adalah not included. So, dia akan jadi macam ni, bulat kosong macam tu. Kemudian untuk second function, when x equals to 0, y dia adalah sama dengan 3/4 dan dia adalah included. Okey, dan dia adalah included. So, dia akan jadi macam ni pula lah. Dia akan bertindan tu. Okey, dia akan bertindan on each other. So, dia akan jadi bulat penuh juga. Kemudian, when x equals to 2, okey, y equals to 0 dan dia adalah not included. So, dia akan jadi macam ni. Okey, bulat kosong macam tu. Kemudian, untuk interval kat sini, dia adalah graf x square. So, dia adalah kuadratik yang senyum. So, saya akan sambung saja. Dia akan jadi macam tu. Kemudian, untuk interval kat sini, sama juga. Dia adalah graf kuadratik yang senyum. So, saya akan sambung macam tu. So, itulah kita punya graph of probability. Okay, graph of probability. So, dekat sini soalan tak tanya mod. Tapi kalau soalan tanya mod dia adalah pada x equals to 0 sebab puncak dia pada x equals to 0. Okay, sekarang ni kita sambung kepada graph of cumulative dan dia juga adalah piecewise function. So, macam biasa untuk piecewise function, saya akan cari dia punya endpoint. Okay, endpoint untuk dua function dekat sini. So, sekarang ni untuk fx adalah sama dengan x plus 2 cube over 16. Okay, when x equals to negative 2, f negative 2 adalah sama dengan apa? Kosong. Okay, kemudian when x equals to 0, f0 adalah sama dengan apa tu? Dia adalah sama dengan 0 plus 2 cube over 16. So, sama dengan 1/2. Okay, kemudian untuk function apa pula sekarang ni? Untuk function x minus 2 cube over 16 plus 1. When x equals to 0, f0 adalah sama dengan 0 minus 2 cube over 16 plus 1. So, dia sama juga. Okay, jadi setengah. Kemudian, when x equals to 2, f2 adalah sama dengan 2 minus 2 cube over 16 plus 1. So, ini adalah sama dengan 1. Okey, bila dah dapat macam ni, saya akan plotkan. Okey, saya punya point tu. So, ini adalah fx. Baik, yang pertama kita ada nombor apa ni? Nombor x apa ni kita ada? Kita ada negatif 2, 0, 0, 2, 2. Maksudnya, saya akan ada negatif 2 dekat sini. Kemudian 0 dekat sini. Kemudian 2 dekat sini, lebih kurang. Kemudian yang pertama, untuk interval yang pertama ni, x less than negative 2, nilai y dia adalah 0. So, dia akan jadi macam ni. Okay. Kemudian untuk x equals to negative 2, when x equals to negative 2, nilai y dia adalah sama dengan 0 dan dia adalah included. So, dia akan jadi bulat penuh macam tu. Okay, kemudian when x equals to 0, okay, y dia adalah sama dengan 1/2 dan dia adalah not included kat sini. So, saya akan dapat, okay, 1/2 katakan kat sini. So, dia adalah not included. So, bulat kosong macam tu. Baik, kemudian function dia adalah function x cube. So, function x cube adalah s yang terbalik. Okay, s yang terbalik macam tu. So, bila saya try lukis, most probably dia akan jadi macam ni lah. Okay, macam tu lebih kurang. Baik, untuk function yang seterusnya. Untuk yang ini. Okay, when x equals to 0, f0 adalah sama dengan 1/2 dan dia adalah included. So, dia akan jadi bulat penuh. Dia bertindan. Okay, so jadi bulat penuh juga akhirnya. Kemudian, when x equals to 2, okay, y dia adalah sama dengan 1. So, 1 kat mana? 1 kat atas ni. Dan dia adalah not included. So, dia akan jadi macam ni. Okay. Kemudian, function dia adalah sama juga s cube. So, s yang terbalik. So, dia akan jadi macam ni lebih kurang. Kemudian, untuk function yang seterusnya, iaitu function yang ini.
Okey, dia adalah sama dengan 1 untuk x greater than or equals to 2. Greater than or equal. So maksudnya dia akan jadi bulat penuh macam tu juga. Kemudian dia straight ke sana saja. So itu adalah graph of fx kita, okey, cumulative. Okey, sekarang ni kita masuk kepada soalan C pula. Okey, soalan C dia minta kita cari probability of x greater than 1. Okey. So, ada dua cara untuk cari soalan ni. Yang pertama, sama ada kita gunakan fx. Yang kedua, kita boleh gunakan cumulative. Okay. So, yang pertama, saya tunjukkan cara menggunakan dia punya probability. So, x greater than 1. Okay. So, saya punya interval dia dekat sini. So, untuk x greater than 1 macam mana? Baik, satu kat mana? Satu adalah kat sini. Okay, satu kat situ. So, dia adalah greater than 1. So, kalau kamu nampak dia limpas berapa interval? Dia limpas interval yang ketiga dan interval yang keempat. Apa function untuk kedua-dua interval tu? Satu adalah 3/16, satu adalah tak ada function. Okay, so caranya akan jadi probability of x greater than 1 adalah sama dengan integrate daripada 1 sampai 2. Okay, ini pada interval yang ketiga. Okay, dan integrate daripada 1 sampai 2, function dia adalah 3/16 x minus 2 square dx plus integrate daripada 2 sampai infinity. Okay, 2 sampai infinity, function dia adalah tak ada function. Okay, baik. Boleh ke kalau saya tak buat benda ni? Okay, kalau kamu tak buat benda tu, nanti kamu tak menjawab soalan sebab soalan mahu x greater than 1. So, bila maksud dia greater than 1, dia boleh sampai infinity. So, by definition, benda ni kena ada lah. Okay, kamu tulis je, dia memang tak ada function. So, dia akan dapat kosong nanti. Kemudian kita teruskan. So, ini 3/16 saya boleh keluarkan. So, saya akan dapat x minus 2 cube over 3 from 1 to 2. Ini akan jadi kosong. Kemudian 3 ni saya boleh keluarkan dan saya boleh masukkan. So, dia akan jadi 1/16 lah. 1/16. Okay, kemudian saya akan substitute 2 dan 1 tu. So, ini akan jadi 2 tolak 2 kuasa 3 tolak dengan 1 tolak 2 kuasa 3. Okay. So, ini akan jadi 1/16. So, ini akan jadi kosong. Ini akan jadi tolak. Ini akan jadi negatif 1. So, kita akan dapat jawapan dia adalah sama dengan 1/16. Okay, 1/16. Baik, sekarang ni saya akan tunjukkan macam mana nak gunakan cumulative untuk jawab soalan probability of x greater than 1. So, probability of x greater than 1 ni adalah sama dengan 1 minus probability of x less than or equals to 1. Okay, probability of x less than or equals to 1. So, ini akan jadi 1 minus f1. Okay, 1 minus f1. Baik, f1 ni dekat mana? Okay, kalau kita tengok kat sini, adakah dia berada function yang pertama ni ataupun function yang kedua ni? Dia berada pada function yang kedua. So, bila berada function yang kedua ni, kita akan gunakan kita punya function yang ini. So, dia akan jadi 1 minus 2 cube over 16 plus 1. Okay, so kita kira ni. Ini mesti dalam kurungan mesti dalam kurungan. So 1 minus, okay, ini akan jadi negative 1/16. Ini akan jadi plus 1. Okay, so dia akan jadi 1 plus 1/16 minus 1. So kita tetap akan dapat jawapan yang sama, iaitu 1/16. Yang ini pun 1/16 tadi. Okay, so dalam soalan ni dia tak ada bagi tahu hence. Okay, contohnya hence find probability of x greater than 1. Dia tak ada bagi tahu. So, kamu boleh pilih sama ada kamu nak guna cara probability ataupun cumulative. Tetapi kalau soalan tu ada perkataan hence, okay, kamu kena guna cumulative saja. Sebab apa? Soalan A tu kamu cari cumulative. So, kamu kena guna apa yang dia suruh cari sebelumnya tu. Okey, kemudian soalan yang terakhir iaitu soalan D. Dia minta kita cari median. So, sebagaimana yang kita tahu, median ni adalah kita integrate daripada negative infinity sampai m fx dx, okay, adalah sama dengan 0.5.
Dan yang ini kamu tahu dia akan jadi apa? Dia akan jadi Fm sama dengan 0.5. So sekarang ni kita nak guna function yang mana satu? Kita ada dua function fx yang kita boleh guna. Yang pertama adalah function yang ini, yang kedua adalah function yang ini. So kita kena check lah, okay? Yang mana akan dapat nilai 0.5. Okay, macam mana nak check? Baik, macam ni. Contohnya untuk function yang ini, saya akan check dekat value x sama dengan 0. Sebab kalau dekat negatif 2 ni memang confirm lah tak sampai separuh lagi. Okay, tapi kalau dekat 0 ni, okay, mungkin sampai separuh. So kita check. When x equals to 0, so f0 adalah sama dengan 0 plus 2 cube over 16. So ini akan dapat sama dengan 8/16. So dia adalah sama dengan 1/2. So bila dah dapat sama dengan 1/2, kita boleh guna kita punya function dekat sini. Okay, kita akan buat so fm akan jadi sama dengan m plus 2 cube over 16. Dia adalah sama dengan 0.5. So dia akan jadi m plus 2 cube, okay, equals to, okay, 16 bawa pergi sana dia akan jadi 8. So m plus 2 akan jadi sama dengan cube root of 8. Okay, so cube root of 8 adalah sama dengan 2. Okay, so m adalah sama dengan 2 tolak 2. So m adalah sama dengan 0. Bermaksud median adalah at x equals to 0. Selesai. Okay, so kita dah selesai untuk soalan D dan kita dah selesai untuk example 10. Okay, example 10. Okay, so untuk next example saya akan sambung kepada next video lah. Okay, itu sahaja untuk kali ini. Thank you guys.